Saya cukup bimbang kerana dalam masa beberapa hari saya berkesempatan untuk berjumpa dengan menteri-menteri pertahanan di semua negara di dunia ni, daripada negara-negara ASEAN dan informal dengan China sehinggalah negara-negara di Asia Pasifik termasuk Amerika Syarikat, Perancis, United Kingdom, New Zealand, Australia dan rata-rata banyak ketidaktentuan global yang boleh menjejaskan keselamatan dunia. Saya fokus hari ini kepada rantau kita sahaja dan yang merupakan perkara paling utama ialah Daesh lah, IS. Keduanya Laut China Selatan dan ketiganya bagaimana kita dapat memastikan untuk Malaysia lah keselamatan Lautan Sulu di mana Sabah akan terpaksa berhadapan dengan sesuatu keadaan yang cukup membimbangkan sekiranya proses damai di selatan Filipin tak dapat diselesaikan dalam masa terdekat. Jadi semua itu memerlukan kerjasama yang rapat dan alhamdulillah saya tengok penerimaan, penghormatan dan kesanggupan negara-negara besar dan kecil untuk bekerjasama rapat dengan Malaysia masih lagi berada di tahap yang saya yakin dapat memastikan bahawa kepimpinan Malaysia terus disegani dan dihormati.